Sekalian mengumumkan perubahan yang dihormati Inspektur Jeneral Tan Sri Dato' Sri Abdul Hamid bin Badul, Ketua Polis Negara dan yang berbahagia Puan Sri Datin Sri Noh Azri binti Mazuki, Pengerusi Pakat Malaysia. Dih-dih hadirin sekalian, acara majlis pada pagi ini dimulakan dengan nyanyian lagu negaraku dan Sang Saka Biru. Hadirin dipersilakan untuk berdiri dan menyanyikannya bersama-sama. Thank you.
berlayar ke Tanjung Puteri bersama gerindam Indah Berseri. Selamat datang Pemirah Pertiwi, seuntai salam pembesar. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh dan salam sejahtera. Yang dihormati Sekretaris Jeneral Tan Sri Datuk Seri Abdul Hamid Al-Padur, Ketua Polis Negara, dan yang berbahagia Puan Sri Datin Seri Nur Azrin binti Mazuki, Pengerusi Parket Malaysia. Yang dihormati Deputi Sekretaris Jeneral Datuk Pahlawan Mazlan bin Mansur, Timbalan Ketua Polis Negara. Yang dihormati Datuk Seri Datuk Seri dan Datuk-Datuk Pengarah Jabatan Polis Diraja Malaysia, dan yang berbahagia Datin Seri Datin Seri dan Datin-Datin Pengerusi Parket Jabatan. Yang dihormati Datuk-Datuk, Datin-Datin, Puan-Puan dan Puan-Puan, para pegawai kanan Polis Diraja Malaysia, ahli-ahli parket, wakil-wakil media serta seterusnya hadirin yang dihormati sekalian. Terlebih dahulu diucapkan salam hormat dan selamat datang ke Mes Pegawai Kanan Bukit Aman sempena Majlis Serah Terima Tugas Jawatan Pengarah dan Pengerusi Parket Jawatan Logistik dan Teknologi pada pagi yang berbahagia ini. Sesungguhnya dengan kehadiran yang berbahagia Tan Sri Datuk Seri dan yang berbahagia Puan Sri Datin Seri amatlah dinantikan oleh kami, dan sudah tentunya majlis yang bersejarah ini akan menjadi satu kenangan abadi buat seluruh warga polis diraja Malaysia. Serta tidak lengkaplah dengan kata-kata ibaratnya kecil tepat tangan meniru kami talahkan. Div-div hadirin yang dihormati sekalian, bagi memohon keberkatan majlis pada pagi ini, marilah sama-sama kita menadah tangan bermunajat memohon limpah rahmat dan barakah dari Yang Maha Esa. Untuk itu, majlis dengan sukacitanya menjemput yang dihormati Assistant Commissioner Polis Tuan Muhammad Zakaria bin Abdullah, Penolong Pengarah Agama Jabatan Integriti dan Pematuhan Standard Bukit Aman, untuk memimpin bacaan doa. Dipersilakan. Hanya kepadamu kami mohon pertolongan dan perlindungan. Allahumma ya Aziz, ya Jabbar, jadikanlah kami kalangan hamba-hambamu yang sentiasa mendapat keampunan dari segala dosa, mendapat hidayah dalam segala usaha dan cita-cita, serta mendapat rahmat dan keberkatan dalam setiap amalan dan pekerjaan. Allahumma ya Qadim al-Ihsan, ya Daman Ihram Mahrur, sesungguhnya pertemuan kami di Mes Pegawai Kanan Polis yang permai dan nyaman ini bagi menyempurnakan majlis serah terima tugas Pengarah Jabatan Logistik dan Teknologi Polis Diraja Malaysia, di antara yang dihormati Komisioner Polis Datuk Seri Rosli bin Abdul Rahman, dengan yang dihormati Deputi Komisioner Polis Datuk Syukri bin Abdullah, dan serah terima tugas Pengerusi Parket Jabatan Logistik dan Teknologi Polis Diraja Malaysia, di antara yang bahagia Datin Seri Azizah binti Osman, dengan yang bahagia Datin Rosmawati binti Abdul Rahman. Mohon kami kehadiranmu ya Allah, kurniakan akan majlis kami ini rahmat, restu dan keberkatan. Semoga dengan majlis yang diadakan ini akan terus memantapkan lagi penugasan dan tanggungjawab pasukan kami demi menjayakan cita-cita, misi dan juga visi Polis Diraja Malaysia yang tercinta ini. Allahumma ya mujibud da'awat, ya qadi al-hajat. Akhirnya ya Allah, Engkau satukanlah hati-hati kami dalam muafakat dan semangat persaudaraan yang tinggi. Tiada persengketaan, tiada hasad dengki, dan tiada iri hati,
saling pesan memesan, nasihat menasihati, teladan yang baik sentiasa dicontohi, berkhidmat dengan jujur dan ikhlas, sentiasa meningkatkan prestasi. Al-Quran dan Sunnah dijadikan panduan, solat fardu lima waktu dijaga setiap hari, rasuah dan penyelewengan dihindari, bekerja demi agama, imej dan marah pasukan dijunang tinggi. Sejarah berkaya, ya Allah, selamatkanlah negara kami dari sebarang ancaman, musibah, malapetaka, wabak COVID-19 dan segala penyakit yang digeruni. Perkenankanlah permintaan dan doa kami, wahai Tuhan yang Maha Tinggi. Allahumma inna nas'aluka na'iman muqiman ladzi la yaqulu wa la yazulu wa nas'aluka na'ima yawmal 'idah wal amna min al-khawf. Allahumma inna na'udzubika min syarri ma 'aqaitana wa syarri ma mana'tana ya arhamar rahimin. Allahumma rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanatan wa qina azaban nar. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin nabiyil karim wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Walhamdulillahi rabbil alamin. Aqabbalallahu minkum. Amin, amin ya rabbal alamin. Moga dengan iringan bacaan doa itu tadi, majlis kita penuh keberkatan darinya. Didik hadirin yang dihormati sekalian, acara pada pagi ini dimulakan dengan penyampaian khas anugerah perkhidmatan cemerlang tahun 2019. Untuk itu, majlis dengan segala hormat yang mempersilakan yang dihormati Komisar Polis Dato' Abdul Rahim bin Jaafar, Pengarah Jabatan Pengurusan, dan yang dihormati Deputi Inspektor General Dato' Pahlawan Mazlan bin Mansur, Timbalan Dato' Polis Negara, bagi menjemput dan mengiringi yang dihormati Inspektor General Tan Sri Dato' Sri Abdul Hamid bin Badur, Dato' Polis Negara, bagi menyampaikan anugerah perkhidmatan cemerlang tahun 2019. Dipersilakan. Untuk itu dipersilakan yang dihormati Komisioner Polis Datuk Sri Rosli bin Abdul Rahman bagi menerima anugerah perkhidmatan cemerlang tahun 2019 dengan segala hormatnya. Dipersilakan. Atas usaha gigih serta prestasi cemerlang yang telah dipamerkan sepanjang tahun 2019. Majlis menakankan jutaan terima kasih kepada yang dihormati Tan Sri Datuk Seri, Datuk Pahlawan, Datuk Seri dan Datuk atas upacara sebentar tadi. Didik hadirin yang dihormati sekalian, acara majlis pada pagi ini diteruskan lagi dengan majlis serah terima tugas Jawatan Pengarah Jabatan Logistik dan Teknologi. Untuk itu, majlis mempersilakan yang dihormati Komisioner Polis Datuk Sri Rosli bin Abdul Rahman dan yang dihormati Deputi Komisioner Polis Datuk Syukri bin Abdullah untuk menyempurnakan upacara dengan disaksikan oleh yang dihormati Inspektor General Tan Sri Datuk Sri Abdul Hamid bin Badur, Ketua Polis Negara. Dengan segala hormatnya, dipersilakan. Acara serah terima tugas dipersilakan yang dihormati Komisioner Polis Datuk Sri Rosli bin Abdul Rahman dan yang dihormati Deputi Komisioner Polis Datuk Syukri bin Abdullah untuk menandatangani dokumen serah terima tugas Jawatan Pengarah Jabatan Logistik dan Teknologi dengan disaksikan oleh yang dihormati Inspektor General Tan Sri Datuk Sri Abdul Hamid bin Badur, Ketua Polis Negara. Dipersilakan.
dokumen penting telah ditandatangani penyerahan dokumen menyusuti. Dengan itu dipersilakan yang dihormati Komisen Polis Datuk Seri Rosli bin Abdul Rahman untuk menyerahkan dokumen kepada yang dihormati Deputi Komisioner Polis Datuk Syukri bin Abdullah. Dipersilakan. Berikut adalah penyerahan tongkat kuasa dan untuk itu dipersilakan yang dihormati Komisioner Polis Datuk Seri Rosli bin Abdul Rahman menyerahkan tongkat kuasa kepada yang dihormati Deputi Komisioner Polis Datuk Syukri bin Abdullah. Dipersilakan. Majlis merakamkan ucapan jutaan terima kasih kepada yang dihormati Tan Sri, Datuk Sri, Datuk di atas penyempurnaan atau cara sebentar tadi. Div-div hadirin sekalian, tertib acara majlis diteruskan lagi dengan upacara serah terima tugas jawatan pengurusi paket Jabatan Logistik dan Teknologi. Dengan ini majlis segala hormatnya mempersilakan yang berbahagia Datin Sri Aziza binti Ottoman dan yang berbahagia Datin Rosnul Wati binti Abdul Rahman untuk mengiringi yang berbahagia Puan Sri Datin Sri Nur Azrin binti Marzuki pengurusi paket Malaysia untuk naik ke pentas. Mengulangkan upacara dipersilakan yang berbahagia Datin Sri Aziza binti Ottoman dan yang berbahagia Datin Rosnuwati binti Abdul Rahman untuk menandatangani dokumen serah terima tugas Jawatan Pengurusi Paket Jabatan Logistik dan Teknologi dengan disaksikan yang berbahagia Puan Sri Datin Sri Nur Azrin binti Marzuki Pengurusi Paket Malaysia dengan segala hormatnya dipersilakan. Jadi
Regina Reting telah ditandatangani penyerahan dokumen menyusul kini. Negara ini dipersilakan yang berbahagia Puan Sri Datin Sri Nur Azrin binti Marzuki untuk menyaksikan penyerahan dokumen serah terima tugas Jawatan Pengurusi Perket, Jawatan Logistik dan Teknologi di antara yang berbahagia Datin Sri Aziza binti Othman dengan yang berbahagia Datin Rosnuwati binti Abdul Rahman dengan segala hormatnya dipersilakan. Ucapan jutaan terima kasih kepada yang berbahagia Puan Sri Datin Sri, Datin Sri dan Datin atas penyempurnaan acara sementara ini. Dip-dip hadirin yang dihormati sekalian, mendukung wawasan pemimpin berjasa, wawasannya jauh membela negara, degup bicara merisik rasa, ungkapkan kata Datuk Seri. Mulakan bicara, majlis diteruskan lagi dengan menjemput yang dihormati Komisioner Polis Datuk Seri Rosli bin Abdul Rahman untuk menyampaikan ucapan. Dengan segala hormatnya dipersilakan yang dihormati Datuk Seri. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi washabbihi ajma'in. Rabbi shrahli sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli. Amin. Yang berusaha saudara-saudari pejabat majlis kita pada pagi ini, Inspektor Tuan Muhammad Gaddafi bin Suruh dan juga pasangan beliau Inspektor Puan Kenani bin Muhammad Rafi, dan dihormati pembaca doa kita sudah tadi KCP Tuan Muhammad Zakarin bin Abdullah daripada Baka. Terima kasih atas macam doa yang mana memohon kesihatan dan keselamatan kita semua. Yang dihormati Inspektor Jeneral Tan Sri Datuk Seri Abdul Hamid bin Badu, Ketua Polis Negara, dan yang berbahagia Puan Sri Datin Sri Nur Azrin binti Marzuki, Pengerusi Perket Malaysia. Yang dihormati ikuti Inspektor Jeneral Datuk Pahlawan Mazlan bin Mansur, di malam Ketua Polis Negara. Yang dihormati Datuk Seri, Datuk Seri, Datuk-Datuk Pengarah dan Isteri. Yang berbahagia Datin Seri Aliza binti Osman, bekas pengurusi perket Jabatan Logistik dan Teknologi Polis Diraja Malaysia. Yang dihormati Datuk-Datuk, Datin-Datin, pegawai-pegawai pakanan polis serta hadirin hadirat yang sehormati sekalian. Assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Salam sejahtera, salam Polis Diraja Malaysia. Pertamanya, alhamdulillah, bersyukur kita kepada Allah Subhanahu Wa Taala dengan limpah dan rahmatnya dapat kita berkumpul di dalam mes ini untuk kita sama-sama menyaksikan majlis serah terima tugas pengarah dan pengurusi perket Jabatan Logistik dan Teknologi Polis Diraja Malaysia. Alhamdulillah, kedua-dua majlis berkenaan dapat disempurnakan dengan baik dan teratur. Terima kasih kepada Jabatan Pengurusan dan Jabatan Logistik atas. Dengan disaksikan oleh
Yang dihormati Tan Sri Dato' Abdul Hamid bin Badu, Ketua Polis Negara dan Pengerusi Perkat Malaysia, yang berbahagia Puan Sri Datin Sri Nur Azli binti Marzuki. Sebelum meneruskan ucapan ini, ingin saya merakamkan setinggi penghargaan dan ucapan terima kasih di atas kesudian kehadiran Yang Dihormati Tan Sri Datuk Sri dan Yang Berbahagia Puan Sri Datin Sri, Yang Dihormati DIG Datuk Pahlawan, Yang Dihormati Datuk-Datuk, Tuan-Tuan dan Puan-Puan sekalian di dalam majlis serah terima tugas pada pagi yang penuh bermakna ini. Begitu juga dengan kehadiran Yang Dihormati Datuk Sri, Datuk Sri, Datin Sri, Datin Sri, Tuan-Tuan dan Puan-Puan sekalian. Angka 60 menjelang tiba, tidak undur biasa ketika sampai seru meletak panel 3 dekad begitu lama. Hari ini genap sudah perkhidmatan saya selama 32 tahun 2 bulan dan 8 hari dalam pasukan keramat ini Polis Diraja Malaysia. Sesungguhnya saya amat berbangga dan bersyukur dengan segala pengalaman lebih 32 tahun berkhidmat dalam institusi keselamatan terunggul di negara ini yang banyak memberi peluang mendidik dan membentuk diri saya sehingga mencapai ke tahap ini. You raise me up, San Sakabiru. Banyak kisah suka dan duka, pahit dan manis yang dilalui sepanjang tempoh 32 tahun di dalam pasukan. 6 kontinjen yang pernah saya berkhidmat dalam tempoh itu iaitu di Kontinjen Selangor, Pulau Pinang, Mentak Polis Diraja Malaysia, Kelantan, Terengganu, Pahang dan juga di Bukit Aman. Paling lama saya berkhidmat di Jabatan Siasatan Jenayah Komisar, menjawab beberapa jawatan penting seperti Timbalan Ketua Polis Kelantan, Ketua Polis Terengganu, Ketua Polis Pahang, Pengarah Jabatan Pencegahan Jenayah dan Keselamatan Komuniti, dan terakhir sekali sebagai Pengarah Jabatan Logistik dan Teknologi Polis Diraja Malaysia. Saya menjadi Pengarah Jabatan Logistik dan Teknologi selama 8 bulan, tak sampai setahun kat sini. So, apa yang saya diberitahu oleh pegawai-pegawai dan memberitahu saya, Datuk, menjadi Pengarah Jabatan Logistik hanya Datuk buka akaun saja, tapi tak sempat tutup akaun. Begitulah. Jadi insyaAllah dengan kehadiran pengganti saya nanti, dia akan menyempurnakan menutup akaun PDRM pada tahun 2020 nanti, insyaAllah. Tugasan kepolisan dan siasa mencabar telah berjaya saya pikul dan harum tanpa mengenal penat lelah, menjadikan ianya satu pengalaman sangat indah yang tidak dapat dilupakan dalam kehidupan saya dan keluarga. Sesungguhnya pesaranlah satu kejayaan yang cemerlang kerana telah sampai ke titik akhir sebuah perkhidmatan. Namun ini juga membuka lembaran kehidupan yang baru. Retirement is not the end of the road. It is the beginning of the open highway. Saya bersyukur kepada Allah Subhanahu Wa Taala yang telah ditakdirkan untuk menjadi seorang pegawai polis. Ini merupakan satu kejayaan amat mulia, very noble, di mana kita sebenarnya diberi peluang untuk berjihad ke jalan Allah melalui tanggungjawab hisbah kita sebagai khalifah di muka bumi ini. Kita mampu menegakkan yang ma'ruf dan mencegah yang mungkar. Kini aku sudah tiba saat dan ketikanya untuk saya meninggalkan pasukan. Saya menerima ketentuan tersebut dengan penuh kerelaan dan keredaan. Sesungguhnya saya telah memberikan perkhidmatan yang terbaik dengan sepenuh jiwa raga saya. Saya bersyukur kepada Allah Subhanahu Wa Taala yang telah merahmati saya dengan kekuatan kudrah dan kesihatan yang baik sehingga ke saat akhir perkhidmatan saya ini. InsyaAllah saya akan terus berjuang di sisi Polis Diraja Malaysia dengan cara dan tersendiri. Saya yakin PDRM di bawah kepimpinan
Yang dihormati ID Tan Sri Datuk Seri Abdul Hamid bin Badrul selaku Ketua Polis Negara dan seluruh kepimpinan yang ada akan terus kekal sebagai satu pasukan yang dinamik dan progresif. Disanjungi dan dihormati dan mampu menjadi pelindung kepada masyarakat dan benteng kedaulatan negara. Saya akui bahawa cabaran dan dugaan yang akan dihadapi pada masa-masa akan datang yang berdasi begitu mencabar sendiri. InsyaAllah, dengan semangat SPDCOR dan setiap kawan yang ada dalam pasukan, insyaAllah BDRM akan terus dapat menangani masalah-masalah dan apa jua yang akan kita hadapi. InsyaAllah Tan Sri, kami sekat saya dan isteri berdoa untuk itu. Di kesempatan ini juga, saya dengan tulus ikhlas ingin merakamkan setinggi-tinggi penghargaan dan ucapan terima kasih kepada Yang Hormati Tan Sri, Datuk Pahlawan, Datuk Sri, Datuk Sri, Datuk, tuan-tuan dan puan-puan yang sentiasa menyokong dan membantu saya dalam menaikkan tanggungjawab sepanjang perkhidmatan di dalam pasukan. Jasa dan khidmat bakti semua pihak akan kekal dalam ingatan saya buat selama-lamanya. Saya juga selaku bekas penang berkat Jabatan Logistik dan Teknologi PDRM, dan bagi pihak isteri saya yang melalui berkat Jabatan Logistik dan Teknologi turut mengucapkan ribuan terima kasih yang tidak terhingga dan penghargaan kepada Yang Berbahagia Puan Sri selaku Pengerusi Berkat Malaysia, Yang Berbahagia Datin Naik Pengerusi Berkat Malaysia dan semua pengerusi-pengerusi jabatan serta seluruh warga Berkat Malaysia di atas kerjasama dan komitmen tinggi yang telah diberikan kepada isteri saya demi memastikan program Berkat berjalan lancar seperti yang dilancarkan. Semoga semua adali Berkat terus memberikan sokongan yang padu dan mengerealisasikan misi-misi dan objektif penubuhan Berkat Malaysia. Akhir kata, saya dan isteri menyusul 10 jari memohon ampun dan maaf zahir dan batin jika ada tersilap kata dan terkilap bahasa, terlanjur perbuatan maupun tutur kata kami selama ini. Saya dan isteri akan sentiasa mendoakan kesejahteraan dan kebahagiaan hadirin dan hadirat yang saya hormati sekalian. Semoga Allah merahmati dan melindungi kita semua selamat maju jaya dalam apa jua lapangan dan cabaran. Semoga PDRM akan terus relevan dan cemerlang di samping terus meningkatkan perkhidmatan dan sistem penyampaian ke arah menyumbang kesejahteraan keamanan negara. Sebelum saya mengakhiri ucapan saya, izinkan saya sudahi dengan dua langkah pantun. Berangkat sampai ke Pulau Pandan mencari kepah untuk hidangan, perpisahan ini bukan sempadan, ikatan terjalin usah diputuskan. Pucuk paut delima batu, anak sembilan di tapak tangan. Biar jauh di negeri satu, hilang di mata, di hati jalan. Sekian, wabillahi taufik wa hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Terima kasih. Majlis merakamkan jutaan terima kasih kepada Yang Dihormati Datuk Seri atas ucapan sebentar tadi. Dip-dip hadirin yang dihormati sekalian, acara pada pagi ini diserikan lagi dengan tirai ucapan daripada Yang Dihormati Ketua Polis Negara, Panglima Berani Kepimpinannya Disegani, Berpadu Teguh Aspirasi Integriti, Hadirnya Tan Sri Kesatria Pertiwi, santunkan kata azimat kami hayati. Dengan sukacita dan penuh takzimah, persilakan Yang Dihormati
Inspektor Jeneral Tan Sri Dato' Sri Abdul Hamid bin Badr, Ketua Polis Negara, untuk menyampaikan ucapan dengan segala hormatnya. Dipersilakan yang dihormati Tan Sri Dato' Sri. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh dan salam sejahtera. Selamat pagi. Dilafazkan semulia-mulia selawat dan salam ke atas Rasul Junjungan Allahumma salli ala Sayyidina Muhammad wa ali Sayyidina Muhammad. Yang berusaha saudara dan saudari pengajar majlis yang berbahagia, Assistant Commissioner Zakari yang telah memimpin bacaan doa suci tadi, yang berbahagia Puan Sri Datin Sri Nur Azri Binti Maliki, Pengerusi Perkat Malaysia, yang dihormati Deputy Inspector General Datuk Pahlawan Mazlan Mansur Timbalan Ketua Polis Negara, yang dihormati Komisioner Polis Datuk Sri Rusli bin Abdul Rahman, dan yang berbahagia Datin Sri Azizah Binti Osman, yang dihormati Deputy Commissioner Polis Datuk Syukri Abdullah, Mangku Pengarah Jabatan Logistik dan Teknologi, dan yang berbahagia Datin Rosnawati binti Haji Abdul Rahman, Pemangku Pengurusi Perkat Jabatan Logistik dan Teknologi, yang dihormati Datuk Seri Datuk-Datuk Pengarah Jabatan Polis Negara Malaysia serta isteri masing-masing, yang dihormati Datuk-Datuk yang berbahagia, Datin-Datin, pegawai-pegawai kanan, ahli-ahli perkat, rakan-rakan media dan tuan-puan para hadirin yang saya muliakan. Alhamdulillah, Rabbil Alamin wa bihi nasta'in, dirafakkan setinggi-tinggi kesyukuran kehadirat Allah Azza wa Jalla kerana dengan iman serta izinnya juga upacara serah terima tugas Jawatan Pengarah dan Pengerusi Perkat Jabatan Logistik dan Teknologi telah dapat disempurnakan sebentar tadi. Sidang hadirin yang saya muliakan sekalian, pada pagi ini sejarah peralihan pucuk pimpinan Jabatan Logistik dan Teknologi tercipta lagi apabila yang dihormati Datuk Sri Rusli Abdul Rahman melepaskan tongkat kuasanya atas sebab persaraan wajib berkuat kuasa pada tanggal 13 Ogos 2020. Apa yang pasti, kita bakal kehilangan sebutir lagi bintang yang telah banyak berkorban demi kecemerlangan pasukan. Tempoh 32 tahun berkhidmat dalam 3M adalah satu jangka masa yang panjang dan pastinya ada pahit dan manis. Liku serta ranjau buat Datuk Sri Rosli Abdul Rahman. Pun begitu, asam garam dalam dunia kepolisan tidak sesekali memudarkan semangat anak jati kelahiran Terengganu untuk terus memberikan khidmat yang terbaik sehingga ke penghujung kerjanya, mengakhiri perjuangan sebagai salah seorang daripada 10 sayap kanan yang mendukung ampuh kepimpinan Polis Diraja Malaysia adalah sumbangan kebesar beliau yang tidak ternilai. Kredibiliti Datuk Sri Rosli sebagai orang nombor satu dalam Jabatan Logistik tidak dapat disangkal lagi apabila di saat-saat akhir perkhidmatan beliau, tsunami wabak COVID-19 melanda dunia tanpa diduga dan sekaligus menjadikan detik kritikal dan cabaran terbesar buat kita semua. Sudah tentunya situasi luar jangka ini turut menghimpit Datuk Sri Rosli untuk bertindak dengan bijak dan pantas dengan memastikan keperluan logistik warga pasukan yang diamanahkan sebagai frontliners sentiasa berada pada tahap optimum. Apa yang pasti, beliau telah membuktikan Jabatan Logistik berupaya melancarkan gerak kerja warga pasukan dengan efektif melalui sumber logistik dan teknologi yang berkualiti serta mencukupi panjang berhadapan dengan kemelut ancaman tentera halus coronavirus ini. Hadirin yang saya hormati sekalian, menyentuh tentang perjalanan kerjaya Datuk Sri Rosli Abdul Rahman, beliau telah memulakan perkhidmatannya dalam pasukan Samsaka Biru
pada 5 Jun 1988 sebagai kadet Asisten Superintenden Polis. Dan sebaik menamatkan latihan asas kepolisan, beliau menjalani latihan praktikal sebagai pegawai penyiasat dan pegawai pendaur di Ibu Pejabat Polis Daerah Kelam, Selangor. Dan pada tahun 1990, beliau dilantik sebagai pegawai penyiasat kanan bahagian siasatan jenayah perdagangan di Ibu Pejabat Polis Kontingen Pulau Pinang. Kerja beliau terus menampak dengan sempurnanya apabila diberikan kepercayaan untuk menggalas pelbagai jawatan penting dan antaranya Deputi Superintenden Polis Pengajian Unit Siasatan Jenayah Komersial Maktab Polis Kuala Lumpur, Superintenden Pasukan 1 Unit Siasatan Jenayah Perbankan Institusi Kewangan dan Koperasi Jabatan Siasatan Jenayah Komersial. Selepas itu sebagai penolong pengarah siasatan forensik accounting JSJK dan ketua JSJK ITK Pulau Pinang dan timbalan pengarah 3 Jabatan Logistik Bukit Aman. So begitulah dalam karya Datuk Sri Rosli ya. Beliau telah diberikan rezeki untuk khidmat di pelbagai jawatan dan pelbagai jabatan dan berbekalkan dengan kemampuan dan kredibiliti beliau yang cemerlang ini, Datuk Sri Rosli dilantik sebagai pemimpin nombor 2 kontingen Kelantan pada tahun 2014 dan seterusnya beliau diberikan tanggungjawab yang lebih besar untuk menerajui kontingen Terengganu dan Pahang. Sebelum dimandatkan sebagai pengarah Jabatan Pencegahan Jenayah dan Keselamatan Komuniti pada 11 Oktober 2018. So, kemuncak karier kepolisan bekas graduan daripada Universiti Findlay, Ohio, Amerika Syarikat ini adalah pada 23 Disember 2019 apabila beliau diberikan kepercayaan untuk menggandar tanggungjawab sebagai pengarah Jabatan Logistik sehingga ke hari ini. So memang tepat saya telah membuat rombakan walaupun Datuk Sri Rosli sendiri baru di JPJKK. So bersandarkan kepada lulusan accounting yang ada pada beliau, saya telah pun membuat keputusan untuk meletakkan beliau sebagai pengarah Jabatan Logistik walaupun saya tahu tempohnya singkat. Tetapi kesingkatan tempoh itu bukanlah bermakna kerja tidak boleh dijalankan. So, itu satu kehormatan kepada Datuk Sri Rosli dan dengan dayanya beliau telah laksanakan tugas ini. So, hadirin yang saya hormati sekalian, dalam keterpaksaan menerima hakikat bahawa saya harus melepaskan rakan-rakan seperjuangan yang bakal meninggalkan pasukan atas sebab kesalahan wajib, saya akur dengan ketentuan fitrah bahawa mereka juga berhak untuk kembali menikmati kehidupan yang lebih berkualiti bersama keluarga. Hari ini saya sekali lagi akan kehilangan seorang sahabat setia yang selama ini sanggup bersama saya dalam mengharungi pelayaran yang sering diasak dan dihempas pulas oleh samudera yang begitu mencabar. Secara peribadi, saya tidak pernah berpeluang di peringkat awal ataupun di peringkat muda untuk bersama-sama berkhidmat dalam satu-satu jabatan ataupun satu-satu kontingen bersama Datuk Sri Rosli. Namun hakikat itu tidak pula bermakna saya tidak mengenali beliau. Bermula dengan kehadiran kami dalam pelbagai mesyuarat bersama, ketika saya berkhidmat sebagai timbalan pengarah Cawang Khas 1 dahulu, saya mula mengenali Datuk Sri Rosli sedikit demi sedikit. Hubungan ini semakin rapat apabila saya kembali berkhidmat semula sebagai pengarah Cawang Khas pada bulan Mei 2018. Sejak itu semakin keraplah kami dapat berbincang dan sekaligus saya dapat mengenali hati budi insan mulia ini. Pada saya, Datuk Sri Rosli ini adalah a very pleasant, warm personality yang saya tidak pernah ragu-ragu tentang integriti
dan ketaat setiaan beliau kepada pasukan. Saya dapati juga bahawa Datuk Firozli ini pemurah dengan idea-idea bernas yang membantu saya membuat keputusan-keputusan yang tepat di dalam pelbagai mesyuarat di peringkat pengarah-pengarah. Saya dapati Datuk Sri Rosli ini sebagaimana saya sebutkan tadi, seorang yang pemula. Bukanlah dia memberikan saya wang ringgit, tetapi dia tidak terlekut dengan ilmu dan pengalaman. Jadi daripada hujah-hujah yang diberikan oleh Datuk Sri Rosli, dapat kami membentuk ataupun menggariskan satu-satu dasar itu dengan tepat. Harapan saya agar integriti diutamakan dalam kepimpinan sebagai orang nombor satu Jabatan Logistik telah disambut dengan prestasi Jabatan Logistik yang merangsangkan. Hasrat saya supaya Jabatan Logistik ini dapat digerakkan dengan licin dan efektif demi kebaikan warga PDRM telah disambut dengan banyak pencapaian. Banyak projek-projek baru telah diluluskan oleh kerajaan yang mana kita hanya menunggu waktunya saja untuk pembinaan itu dimulakan. Begitu juga dengan peruntukan-peruntukan baik pulih aset dan juga premis pasukan. Segala arahan saya agar kertas-kertas kerja, kertas-kertas cadangan ini dapat segera disiapkan dan diangkat ke Kementerian Dalam Negeri telah dilaksanakan sepenuhnya. InsyaAllah kita akan dapat lihat sendiri hasil titik peluh Datuk Sri Rosli sebagai pengarah logistik dalam masa terdekat. Dalam konteks ini, saya ingin menzahirkan setinggi-tinggi penghargaan kepada semua warga Jabatan Logistik yang telah sama-sama mendukung wawasan saya ke arah menjadikan jabatan ini sebagai enjin penggerak yang penuh bertenaga bagi memacu pembangunan Polis Negara Malaysia. Saya menyeru agar contoh kepimpinan terus dan penuh berintegriti Datuk Sri Rosli ini akan dijadikan satu contoh, akan mencetuskan semangat baru agar warga kerja di jabatan ini dapat melaksanakan tugas dan tanggungjawab mereka dengan lebih gigih lagi. Di sebalik banyak pujian-pujian yang saya berikan kepada Datuk Sri Rosli, ada satu perkara yang saya masih kurang puas hati dengan ikhlasnya. Saya berani menyebutkan di sini tanpa segan silu bahawa Datuk Sri Rosli ini kerap memandai-mandai menambah dan membuang huruf G dalam satu-satu perkataan mengikut suka hati beliau saja. Ya. Dari relax lah, relax lah. Ya. So, bagi pihak seluruh warga PDRM, saya mengucapkan setinggi-tinggi penghargaan dan terima kasih kepada Datuk Sri atas segala jerih perih sepanjang menaburkan khidmat bakti kepada agensi ini. Semoga pengorbanan tulus ikhlas ini akan mendapat ganjaran yang besar dari Allah Subhanahu Taala. Amin. Allahumma amin. Sekalipun penghargaan dan setinggi-tinggi terima kasih juga dihadiahkan kepada yang berbahagia, Datin Sri Alizad Osman, yang telah menerusi kepimpinan Perkab Jabatan Logistik dengan begitu cemerlang. Sesungguhnya, jasa serta sumbangan Datin Sri di sepanjang menggendong amanah sebagai wanita pertama Perkab Jabatan Logistik akan terus tersisip rapi dalam lipatan kenangan. Keperibadian
Dia tak dapat hukum agaknya. Datin Sri yang cepat mesra, lembut dan ikhlas serta rajin, sentiasa menarik perhatian. Biarlah saya memuji yang tak payahlah Datuk Sri Rosli puji. Ya. Semoga segala sumbangan ikhlas Datin Sri dapat mengemudi berkat jabatan logistik ini akan mendapat ganjaran Allah Subhanahu Wataala. Kepada kedua-dua insan mulia ini, kita berdoa agar mereka diberikan kesihatan yang terbaik untuk mengharungi fasa persaraan ini dengan lebih bermakna bersama keluarga tercinta. Kami turut mendoakan agar pintu rezeki akan terus terbuka seluas-luasnya buat Datuk Sri dan Datin Sri, serta dipermudahkan dalam segala urusan dunia dan akhirat. Bahagia sungguh kehidupan persaraan yang menanti pasangan istimewa ini. Betapa tidak, mereka berdua dikurniakan rezeki kesihatan yang secara terusnya dapat melihat 6 orang anak-anaknya mereka membesar dengan jaya. Salah seorang daripada anak pasangan ini sekarang berada di Amerika, seorang engineer bekerja di sana. Seorang lagi mungkin tak silap kaya kalau kerja di bank ni, kalau tak accountant. Dan seorang lagi di sebuah firma audit. Yang nombor 5 di UITM. Saya rasa bidang mengikut mak ke ataupun mengikut ayah. Tak silap saya Datin Sri engineer. Bukan. Dengan Petronas ya, Tazir ya. Datuk saya tahulah matematiknya orang ya. Seorang dia nombor 6 pula di Maktab Rendah Sains Semarang di Pasir Salah. Dan yang paling istimewanya nombor 7 ni, yang musyuk-musyuk ni baru tingkatan 1. So betul sungguh pasangan ini, kerana pada usia ni ada seorang lagi anak yang dapat dibelai hidup bersama mereka. Dan insyaAllah ya, insyaAllah Datuk Seri selepas syarat ini kerajaan ada menjanjikan sesuatu kepada Datuk Seri. Dan saya berdoa agar apa juga yang ditawarkan oleh kerajaan ya, sebagai satu pengiktirafan kepada pegawai tinggi PDRM. Dan insyaAllah saya rasa jawatan ataupun apa juga kerja yang bakal menunggu itu adalah sesuatu yang cocok dengan Datuk Seri. Burung merbah, burung serindit terbang berkawan di dalam hutan. Budi Datuk Seri bukannya sedikit, ibarat air seluas lautan. Burung tempua di pohon ara, di dalam sungai kelak berenang. Sekalipun Datuk Seri sudah bersara, pengorbanan Datuk Seri tetap dikenang. Hadirin hadirat yang saya hormati, di kesempatan ini saya juga mengumumkan yang dihormati Deputi Komisioner Polis Datuk Sukri Abdullah akan memangku jabatan pengarah jabatan logistik. Saya yakin Datuk Sukri mampu memikul amanah ini dengan cemerlang ke arah meningkatkan lagi prestasi jabatan logistik khususnya bagi PDRM UMNO. Serentak dengan itu juga dizahirkan bahawa yang berbahagia Datin Rosnuwati Haji Abdul Rahman akan membantu jawatan kursi perkat jabatan logistik. Semoga kecemerlangan perkat jabatan logistik akan terus menyemlak di bawah kepimpinan yang berbahagia Datin. Akhir kalam, marilah kita sama-sama berdoa agar sentiasa diberikan kudrat dan iradah bagi menyempurnakan amanah serta tanggungjawab yang dikendong untuk menjaga kepentingan agama, bangsa dan negara. InsyaAllah. Agak terlalu awal untuk saya ucapkan selamat hari jadi kepada Datuk Seri. Esok ya, saya bagi pihak Polis Diraja Malaysia mengucapkan selamat hari jadi yang ke-60 yang tinggal lebih kurang 24 jam saja lagi kepada Datuk Seri. Selamat bersara Datuk Seri, tetapi itu tidak bermakna kita terputus hubungan. Kita akan kekalkan silaturahim bila-bila selagi hayat dikandung badan. Sekian, wabillahi taufik walhidayah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.
wabarakatuh. Merakamkan jutaan terima kasih kepada yang dihormati Tan Sri Datuk Sri di atas ucapan sebentar tadi. Dipadik sekalian, majlis kita telah tiba di penghujungnya. Majlis merakamkan setinggi-tinggi penghargaan kepada hadirin sekalian di atas kesudian meluangkan masa untuk bersama-sama pada pagi yang berbahagia ini. Selesai majlis, dipersilakan barisan pengarah jabatan PDRM bagi sesi bergambar bersama yang dihormati Ketua Polis Negara dan Timbalan Ketua Polis Negara. Bagi sesi kedua, dipersilakan barisan pengurusi Perkat Jabatan untuk bersama-sama yang berbahagia pengurusi Perkat Malaysia. Selepas sesi bergambar, yang dihormati Ketua Polis Negara dijemput ke sesi sidang media yang tak diatur dan selesai sidang media, majlis mempersilakan yang dihormati Ketua Polis Negara dan didik hadirin sekalian bagi jamuan makan yang telah disediakan. Dip-dip hadirin yang dihormati sekalian, menutup tirai majlis pada pagi ini dengan nyanyian lagu Sedia Pakai Iman. Hadirin dipohon untuk berdiri dan menyanyikannya bersama-sama. Thank you.
Dah. A bit apa emotional sikit dengan kawan saya nak bersara ni. Kita manusia kan. Kalau sesemua dah lama saya balik dah. Menjangkit dengan you all. Kan Ipi? Kan 9. Mana? Kan 9. Kalau nak kena tindakan tata tertib pun, itu atas isu tu je lah. Pandai-pandai mengubah. Mengubah ji. Baik-baik gedau lah. Bila Datuk Seri sebut dia tadi, terus respon. Tengoklah, bunyi juga eh. Nak kontrol habis lah tak kira. Nonsense. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Yang dihormati Datuk Pahlawan Mazlan Mansor, Timbalan Ketua Polis Negara. Yang dihormati Datuk Seri Rosli Abdul Rahman, pengarah, mantan pengarah Jabatan Logistik. Pada pagi ini kita telah saksikan selamat sempurnanya satu lagi majlis tradisi, majlis wajib sebenarnya bagi pasukan yang berregimented Polis Diraja Malaysia ini. Cara serah terima tugas pengarah Jabatan Logistik. Dan saya bagi pihak Polis Diraja Malaysia, saya telah pun menyampaikan penghargaan saya di atas khidmat cemerlang yang telah dicurahkan selama 32 tahun oleh anak watan Kuala Terengganu ini, kepada PDRM dan juga kepada negara. Saya berpuas hati bahawa di dalam kemelut kita menghadapi serangan virus COVID-19 ini, saya telah mendapat dukungan daripada kerjasama daripada semua pengarah-pengarah dan bagi operasi COVID-19 ini bagi PDRM. Jabatan yang paling apa sekali dibebankan dengan tugas untuk menyediakan segala peralatan logistik bagi pelaksanaan tugas oleh frontliners ni
datangnya daripada Jabatan Logistik, dan Datuk Sri Rosli telah pun mencurahkan perkhidmatan yang terbaik bagi menjamin pelaksanaan tugasan memerangi mematuhi perintah kawalan pergerakan yang dikeluarkan oleh Menteri Kesihatan itu dapat dilaksanakan dengan baik dan jaya. So beliau dalam keadaan sihat, bersara pada umur 60 tahun esok, dan saya mengharapkan ramailah yang akan memikat beliau ya sebagai seorang pegawai yang berintegriti dan berpengalaman luas di semua bidang dalam pasukan ini, bidang siasatan jenayah, commercial crime, ya, dan juga apa ni, jabatan pencegahan jenayah, dan akhirnya sebagai pengarah jabatan logistik. Pengalaman beliau sungguh luas, dan saya harap-harap ramailah, banyaklah multinational company ke ataupun apa akan memikat beliau untuk meneruskan kerja di situ. Saya dipahamkan juga bahawa kerajaan ada menzahirkan hasrat untuk menawarkan Datuk Sri Rosli ini satu jawatan. Kami dalam PDRM ini mendoakan agar beliau dapat terus mengharumkan nama PDRM sebagai seorang pesara di mana saja beliau diberikan peluang untuk bekerja selepas ini. So itu saja yang nak saya sampaikan berhubung pada majlis pada pagi ini, ya, dihadiri oleh semua pengarah-pengarah, rekod 100%, ya. Dan di sini satu lagi statement yang saya nak buat ialah berhubung dengan Jabatan Logistik yang PDRM, yang saya berpuas hati kesungguhan yang dipamerkan oleh warga Jabatan Logistik ini untuk memastikan bahawa segala perjalanan perbekalan peralatan ya, dapat diuruskan dengan lancarnya supaya warga kerja di bawah dapat dilengkapkan dengan peralatan pakaian, kasut, ya, peralatan pejabat yang secukup-cukupnya demi menjamin perjalanan tugas harian PDRM itu berjalan lancar. Terima kasih. Ada apa-apa soalan ada bersama dengan saya ni, bolehlah diajukan sama ada kepada yang mana saya apa, saya berikan kepada Datuk Pahlawan Mazlan berhubung dengan apa, dengan Datuk Sri Rosli Abdul Rahman. Silakan. Ni dia bermana ni? Ashraf, dia bernama. Bernama, ya, lagi. Arti dia bernama. Arti dia bernama Tafri. Ya. Tafri ada perolehan yang saya baru daripada logistik bidang yang setakat ini ataupun macam. Untuk makluman, untuk perolehan aset-aset baru ni kita dah masukkan dalam rancangan Malaysia yang ke-12 yang mana insyaAllah akan dilaksanakan pada tahun 2021 nanti. So antaranya yang dinyatakan oleh Yang Rahmati Tan Sri berhubung dengan non-lethal weapon ni adalah satu benda yang kita masukkan, dan juga berhubung kait dengan body worn camera juga satu benda yang kita masukkan untuk perolehan pada tahun depan, yang mana kedua-dua perkara ini adalah amat penting untuk penugasan terutamanya MPV URB kita dan juga untuk tujuan-tujuan tugas perundaan. Jadi insyaAllah lah jika perkara itu diluluskan dan kita akan laksanakan pada tahun depan. Dan tentu perkara-perkara lain yang berhubung kait dengan kenderaan-kenderaan pasukan. Jadi yang terbaru yang kita dapati baru ini ialah berhubung dengan penyewaan sebanyak 300 lebih MPV baru dari Pihak Spenco. Dan kita juga telah cadangkan kepada pihak kerajaan untuk menggantikan banyak lagi MPV-MPV dan juga kereta-kereta lain yang digunakan untuk guna sama ini. Dan juga kita akan dapat juga high performance, medium performance car untuk tujuan operasional kita untuk JSJ, untuk narkotik, HB dan juga untuk trafik. Dan jadi ini juga telah kita akan dapat dalam insyaAllah dalam tempoh yang terdekat inilah. Jadi senarai itu banyak untuk saya nyatakan untuk pada akhir tahun ini banyak juga kenderaan kita akan dapat seperti kenderaan 4x4 yang mana akan menggantikan Land Rover kita ini.
yang mana kita akan dapat lebih kurang 400 buah apa ni GS ataupun General Service 4x4 pickup ini. Jadi untuk tujuh ganti apa ni Land Rover kita yang mana telah agak uzur dan sebagainya. Jadi yang two cabin type ini yang mana ini akan digunakan untuk anggota-anggota di bawah untuk kita membuat apa ni mengangkat mayat dan sebagainya dan juga tukar-tukar lain. Dan dari segi apa ni hal-hal lain sudah tentu perkara yang berkait dengan ICT ataupun ini juga banyak sistem-sistem aplikasi-aplikasi yang kita masukkan dalam RMK12 nanti. Dan juga pembangunan fizikal kita, pembangunan fizikal kita yang mana yang melibatkan pembinaan IPK, IPK, IPD, IPD baru ini telah kita rancang dan juga telah masukkan dalam RMK12 pada tahun depan. Di antaranya sudah tentulah IPK Perak, IPK Pahang dan juga kepulauan perumahan-perumahan ini juga kita telah masukkan dalam RMK12 itu. Jadi itu hari masa PC, itu hari saya telah nyatakan saya detail apakah projek-projek berkenaan. Terima kasih. Soalan lain berkenaan judi di Singapura, adakah ada rombakan di IPD itu sendiri selepas ada tuduhan mengatakan perlindungan dan sebagainya? Saya mengambil berat, mengambil perhatian yang amat berat hubungan dakwaan-dakwaan yang telah dibangkitkan oleh apa nama tadi saudara Asri terhadap yang dikatakan salah laku oleh pegawai dan anggota di Ibu Pejabat Polis Daerah Sungai Buloh. Saya ambil berat. Atas sebab itulah saya sendiri ingin mendengar penjelasan daripada beliau dan saya telah memohon supaya beliau dapat datang berjumpa dengan saya. So, siasatan serentak telah dijalankan sebelum ini lagi pun ya. Sebelum isu ini bangkit, sebenarnya Jabatan Integriti dan Pematuhan Standard Bukit Aman sendiri telah pun turun memantau keadaan di bawah dan belum sempat apa-apa ya, tiba-tiba viral video ini tadi. Alhamdulillah, tak apa. Saya tidak ada isu dengan perkara tersebut. Saya mengalu-alukan sekiranya ada apa-apa perkara yang tidak di apa ni, tidak masyarakat tidak berpuas hati terhadap apa ni PDRM. Saya alu-alukan. Cuma saya nasihatkan sekiranya apa ni nak membuat apa-apa pendedahan ke apa, seboleh-bolehnya berhubung dengan pihak saya dulu di Bukit Aman ni. Ataupun pihak Jabatan Integriti ya. Saya menyandarkan penuh kepercayaan kepada Jabatan Integriti tadi, JIPS ni tadi, untuk melaksanakan apa-apa juga siasatan di bawah. Dan saya tidak pula mencemuh cara mana yang digunakan oleh saudara Asri ini untuk memviralkan video ni tadi. Saya tidak. Saya menggalakkan apa juga ya, kaedah yang hendak mereka gunakan untuk menyampaikan mesej ni, tetapi yang terbaik ialah terus kepada pihak tertinggi di sini ya, sekiranya didapati banyak sangat halangan ke apa di bawah sana. Saya mengalu-alukan, tidak ada sedikit pun saya berhasrat untuk menekan apa juga apa ni perasaan orang, niat orang untuk nak mendedahkan sesuatu perkara itu. Jadi siasatan masih giat dijalankan, sedang giat dijalankan. Saya kena berlaku adil ya, berlaku adil. Sebab itu saya dengar sendiri daripada saudara Asri, dan di waktu yang sama juga tim Jabatan Integriti telah saya arahkan untuk menyiasat ya. Dan daripada dapatan daripada siasatan ini nanti barulah saya akan membuat keputusan sama ada rombakan ke, pertukaran ke atau apa tu akan diputuskan selepas saya mendapatkan sedikit, dalam sedikit masa lagi lah ya. Saya tidak cuba nak melengah-lengahkan perkara ini. Dan saya memahami tentang aspirasi masyarakat yang mengkendaki Polis Diraja Malaysia ini dapat melaksanakan tugas ini dengan baik, dengan adil ya. Menghapuskan perbuatan-perbuatan menyeleweng ini tadi ya. So, dakwaan saudara Asri ini tadi amat serius ya. Dan inilah yang
telah saya sebutkan berkali-kali sejak saya mengambil alih dulu bahawa dalam isu judi ini tidak ada kompromi. Tidak ada kompromi. So saya tidak mahu membuat statement yang sebelum siasatan ini lengkap, tetapi saya beri jaminan saya tidak melengah-lengahkan perkara ini. Ya, saya akan membuat keputusan yang adil, seadil-adilnya kepada yang mendakwa dan kepada yang kena dakwa, dan yang ketiga kepada masyarakat umum. Ya, insyaAllah. Sekarang ni ada sebarang tangkapan sebab kita tahu SPRM ada tangkap pegawai MBSA. So daripada PDRM ada sebarang... Setakat ni belum. Belum. Ya. Masih dalam siasatan. Belum dalam siasatan. Masih ada dakwaan daripada Asri sendiri yang viral semalam nanti, yang ada tuduhan yang mengatakan dia anggota tidak solat subuh dan macam mana. Kita boleh dapat reaksi sikit. Yalah, pada saya sesuatu yang aneh ya, bagi isu tentang sama ada anggota pegawai polis ni solat ataupun tidak solat. Sepatutnya isu ni tidak dibangkitkan di khalayak umum. Itu soal kita dengan Tuhan. Soal kita dengan Tuhan. Dan saya pula tidak pula mengenepikan pentingnya didikan moral agama ini terus disemarakkan di dalam pasukan. So masyarakat, orang ramai harus tahu bahawa di dalam PDRM ini kita ada hafiz pun. Ya. Kita ada hafiz pun. Dan di setiap daerah tersebut, ibu pejabat polis daerah di seluruh negara ini mempunyai surau-surau. Ini bagi yang Islam. Ya. Bagi yang Islam. Dan saya tidak boleh memaksa seseorang itu sembahyang ataupun apa. Itu antara beliau di masing-masing dengan. Tetapi saya menyediakan prasarana yang menyuburkan, memberikan ruang dan peluang kepada mereka untuk melaksanakan kewajipan ini. Ya, kewajipan ini. Penekanan berhubung dengan nilai-nilai moral, nilai-nilai apa di dalam diri ini memang diambil berat. Sebab itu baru-baru ini sidang mesyuarat pengarah-pengarah ya, Polis Diraja Malaysia ini telah memutuskan bahawa dalam intik ya, pengambilan, proses pengambilan constable dan juga inspektor, cadet inspektor yang akan datang ini, salah satu daripada perkara yang diwajibkan ya, bagi calon-calon daripada agama Islam ini ialah ujian ringkas berhubung dengan kefahaman basicnya tentang agama ini. Ada ujian-ujian tertentu. Begitulah pentingnya. Saya tidak boleh mensyaratkan bahawa nak masuk PDRM ni mesti ada BA, Bachelor of Arts Al-Azhar, ya? Usuluddin ke apa, tidak. Tetapi bagi mereka yang mempunyai ijazah-ijazah ataupun kelulusan-kelulusan yang lain itu, ujian inilah, ya, yang ringkas inilah dapat memberikan kami gambaran untuk membuat keputusan sama ada orang ini layak atau tidak menyertai pasukan polis dan diberikan kuasa yang begitu besar untuk diamanahkan kuasa ini kepada beliau. Sekiranya seseorang itu memang dengkil ataupun tidak tahu langsung basic tentang nilai-nilai agama dan moral ini tadi, kita akan tolak ke tepi. Ya. So rukun negara pun mengatakan bahawa kepercayaan kepada Tuhan. Tapi sekiranya seorang kandidat itu, bakal calon itu tidak tahu asas, banyaklah perkara-perkara yang tak rumit pun soalan-soalan itu. Tetapi ia cukup untuk menguji seseorang, kefahaman seseorang itu. Kalau tidak ada kefahaman langsung, maknanya orang ini agak sukar, ya, berisiko tinggi sekiranya diberikan kuasa selepas pelantikannya sebagai seorang anggota ataupun pegawai Polis Diraja Malaysia. So bagi saudara Asri untuk mempersoalkan sama ada anggota pegawai polis itu agak keterlaluan bagi saya, ya. Itu soal tidak baik, ya. Saya pun tak boleh mengatakan, kalau saya seorang awam pun saya tak boleh nak menuduh askar tak sembahyang ke ataupun cikgu-cikgu ni tak sembahyang subuh ke, siapa yang tahu kita sembahyang tak sembahyang, ya.
ada orang mungkin jauh rumahnya daripada surau, dia tak dapat nak pergi, nak bergegas pergi ke ofis kan pagi-pagi. Begitulah. Agak keterlaluan. So saya mengguris hati warga PDRM. Ya. So saya nasihatkan saudara Asri, ya. Saya berlaku adil, ya, dengan apa yang beliau usulkan itu. Tetapi komen-komen, statement-statement yang beliau buat terhadap warga PDRM itu tidak sepatutnya dibuat, kan? Tidak sepatutnya dibuat. Okey. Tan Sri, mungkin ada jangka masa siasatan kes ini pihak PDRM dan juga sekiranya anggota dipanggil oleh SPR, yang bagaimana pendapat Tan Sri? Sekiranya dipanggil. Tak apa. Anggota PDRM ini yang terlibat dalam mungkin dipanggil oleh SPRM, apa daripada pandangan daripada PDRM dan juga jangka masa siasatan kes ini? Kita tanya SPRM lah. Tapi tanya kita, tanya SPRM. Kita akan memberikan lah kerjasama. Tidak ada halangan. Ya. Selama ni kami dah berbincang lah, ya, dalam syarat pengarah bahawa sekiranya ada apa-apa keperluan daripada agensi seperti ini, SPRM untuk menyiasat, kita adu-adukan. Tidak ada halangan. Ya. Tidak ada. Kata dalam kes perjudian tak ada kompromi yang boleh kan? Yeah. Jikalah kalau SBRM disambil kesalah lah anggota ni, bagaimana Tan Sri nak adakan operasi sasaran di, sebab kita tahu kalau kes-kes perjudian ni mungkin di tempat-tempat lain pun ada. Yeah. So macam mana ketua Tan Sri akan kerahkan untuk ketua polis di negeri-negeri masing untuk siasat ke di prem-prem saya di mana? Saya dah sebutkan tadi, ya, berikan saya sedikit masa lagi. Ada akan berlaku rombakan besar-besaran, bukan saja sebab isu perjudian ini, tetapi oleh kerana isu perjudian ini bangkit ketika ini di mana berlaku persaraan-persaraan pegawai-pegawai tinggi, so akan berlaku rombakan. So di situ akan diambil kira sekiranya telah dibuktikan bahawa memang wujud kecuaian di pihak pegawai-pegawai di bawah yang membiarkan aktiviti judi ini tadi berleluasa, kita ambil tindakan dalam sedikit masa lagi, ya, sedikit masa lagi. Jadi memang saya tidak ada kompromi dalam hal ini, ya, tidak ada kompromi. Dan bukan sahaja Sungai Buloh, seperti sebagaimana yang saudara sebutkan tadi, mungkin daerah-daerah lain pun ada. So pengarah Jabatan Siasatan Jenayah Dato' Uzir telah pun saya arahkan untuk mendapatkan laporan penuhnya, ya, berhubung dengan keadaan di bawah ini. Sri ada pernah buat dakwaan yang dia dapat panggilan daripada ayah anda. Ya. Saya amat tidak saya tidak boleh terima adanya elemen-elemen gangsterism yang nak mengukut sesiapa. Saya beri amaran di sini, baik di kalangan sedikit-sedikit judi ini ataupun di kalangan gangster, ya, yang cuba nak menganiaya ataupun menakut-nakut, mengugut saudara Asri ini ataupun sesiapa sajalah yang bakal tampil berkongsi maklumat dengan PDRM tentang perlakuan kejadian-kejadian jenayah ini, saya beri amaran jangan buat begitu. Dan saya pun bukan cakap kosong di sini, sejak awal tahun ini lagi banyak tindakan terhadap gangsterism ini telah diambil oleh Jabatan Siasatan Jenayah, ya, across the board, bukan saja geng daripada satu kaum, pelbagai kita ambil tindakan terus untuk tangani, amat serius. So gangsterism saya tak benarkan ia berleluasa di dalam negara ini. Kita bukannya Sicily, ya, di tahun 50-an dulu, 30-an dulu, mafia ke apa, ataupun kita bukannya di Chicago di mana pada satu ketika dulu gangster-gangster pernah menguasai ataupun toke-toke dadah sebagaimana berlaku di negara Latin sana, ya, pada satu ketika dulu berkuasa penuh sehingga dia boleh membunuh pegawai-pegawai polis, tentera dan apa sana. Saya tak akan biarkan perkara ini, keadaan ini wujud dalam negara ini. Gangsterism tak boleh dibiarkan berluasa di sini. Saya beri amaran ini. Yang mana yang belum kena tangkap lah, yang dah kena tangkap dah ada dah dalam dekat Kajang mana. Tapi yang belum kena tangkap ni, peringatan kepada mereka. Saya kata tengok isu ni, sebanyak pemerintah maklumat ni macam
takut. Ya, itu sebab tadi sekiranya mereka takut, mereka saya menggalakkan di apa ni, mereka menggunakan komunikasi dalam handphone, ya, dalam handphone apa ni, untuk menyampaikan apa juga maklumat. Dan insyaAllah saya peringatkan kepada semua pegawai-pegawai di bawah ini untuk merahsiakan, ya. Dan sekiranya saya dapat kesan di mana ada perbuatan yang tidak bertanggungjawab dengan sengaja mendedahkan identiti pemberi-pemberi maklumat ini tadi, saya bukan ambil tindakan tata tertib, saya akan ambil tindakan di bawah penal kod, kanun kesiasaan, ya. Bukan setakat hukuman potong gaji, surat teguran, amaran ataupun ditahan kenaikan gaji, tetapi dia masuk ke Sungai Buloh ataupun ke Kajang. Saya beri amaran kepada pegawai-pegawai saya sendiri, ya, jangan kompromi identiti pemberi-pemberi maklumat ni tadi. Sebenarnya pemberi maklumat ni pun sebenarnya nak membantu. Sebab saya sebutkan tadi, ya, sebelum ini saya sebut, saya yakin sebilangan besar daripada warga PDRM ni hendak bertugas dengan penuh integriti, hendak bekerja sebenarnya, hendak menyumbang bakti, khidmat bakti dengan sebaik-baiknya. Segelintir ni tadi, ya, ini yang bukanlah nila sitik, mungkin nila satu cawan, tetapi merosakkan apa ni, susu satu tasik misalnya, kan. Kalau sitik tu mungkin kecil sangat, tapi saya berusaha lah pergi ke arah ini, ya, demi keharmonian, keselamatan orang ramai, ya. Tak ada nak lindung-lindung ke, nak tutup-tutup ke, apa semua. Dan itulah saya harap statement saya nanti akan diterima oleh, difahami oleh semua petugas-petugas pegawai di bawah, ya, supaya sekiranya ada apa dia tadi, orang yang tampil nak memberikan tanggungjawab pertama ialah melindungi identitinya, ya, dan kita jalankan siasatan. Tetapi sekiranya ada yang jenis baling batu sembunyi tangan, ya, itu kita akan tangani dari angle yang lain pula, ya, membuat fitnah misalnya, ya. Ni saya nak rungkaikan balik cerita fitnah ni tadi, ya. Saya dipahamkan apa yang dimaksudkan oleh Ketua Polis Daerah Sungai Buloh tersebut, bukanlah fitnah kerana dia menafikan wujudnya aktiviti judi di situ. Yang dikatakan fitnah itu ialah dakwaan mengatakan pihak beliau, ya, tidak mengambil tindakan langsung terhadap, sedangkan beliau ada mengambil tindakan. Itulah cerita fitnah ni tadi. Tak ada isu lah di situ. Tapi berikan saya sedikit masa, ya, di peringkat Bukit Aman. Saya beri jaminan kepada orang ramai, kita akan berlaku adil kepada semua pihak, ya. Kepada warga saya sendiri, kepada orang ramai. Ada soalan lain? Boleh, Sri. Tak lama lagi Dato' Mazlan, orang ramai akan berada di sini. Ada calon untuk menggantikan jabatan dia? Setakat ni belum, ya, belum. Saya menunggu saja keputusan apa juga daripada kerajaan, ya, berhubung dengan jawatan Timbalan Ketua Polis Negara ni. Masih menunggu lagi, ya, insyaAllah dalam, saya ingat sehari ni kata esok mungkin dah tak dapat tahu, ya. Akan ada berapa perkara untuk pimpinan? Disebabkan nombor dua misalnya sekira bersara, kan, akan berlaku kekosongan, yang lain akan naik. Dia macam piramid tu, dia akan naik, akan mengisi-ngisi apa ni. Untuk yang digantikan. Ya. Untuk yang digantikan jawatan tu. Oh, siapa penggantinya? Oh, belum diputuskan lagi. Saya belum, itu kerajaan yang memutuskannya lah. Sebab. Sambung. Sama ada sambung, ya. Sebenarnya Dato' Lepalawan Mazlan ni, saya ingat dah sejak bukan sebulan, ya, awal lagi lah beliau dah membuat persediaan untuk bersara, ya. Beliau ni bukan jenis yang orang kata tongkang pecah, kan, nak berpaut-paut lagi misalnya lah, nak mencari apa saja nak berpaut supaya tak lemah, tidak. Beliau dah membuat persediaan dah banyak kali, dan bersedia untuk menerima apa juga keputusan kerajaan. Tetapi untuk persaraan beliau dah bersedia lah, ya. Bagi Tansri, ciri-ciri apa yang bagus untuk digantikan sebagai Timbalan Ketua Polis Negara? Ya. Ciri-ciri macam mana? Ciri-ciri yang tak ada pada saya. Contohnya macam Datuk Palau Mazlan ni seorang peguam, ya, yang di apa ni, daripada England, ya, dia beliau belajar di England dulu.
Lepas tu lain-lain cerinya beliau berkhidmat begitu lama dalam cawangan Jabatan Siasatan Jenayah. Beliau berkhidmat dari peringkat bawah pun, daripada negeri, daerah negeri, daerah negeri sampai ke ibu pejabat di Bukit Aman. So pengalaman dalam tugasan memerangi jenayah ni mustahak, dan dibekalkan dengan apa ni, kelulusan undang-undang yang ada pada beliau tu. Kalau adalah ciri-ciri ini kepada siapa juga yang mengganti ke apa semua, itu baiklah. Ya, saya menghargai seseorang yang berilmu, yang berilmu, yang punya kelulusan. Saya amat menghargai itu. So inilah ciri-ciri yang baik. Selain daripada itu, sifat-sifat peribadi tegas. Ya. Siapa yang berani dengan Datuk Puan Mazlan? Ya. Letakkan Datuk Paloh Mazlan dengan singa, singa tu tunduklah. Itulah ibaratnya. Askop mate saya Datuk Mazlan. Ya, kami sama-sama dulu di Tepok. So hari ini saya kehilangan satu lagi permata, ya. So saya agak emosional sikit, ya, sebab mengenali Datuk Sri Rosli ini yang saya sebutkan tadi, seorang yang ikhlas, berintegriti, warm personality, ya. Dia beliau ni cepat mesra dan keterbukaan, ikhlas dalam dia memberikan pandangan-pandangan dia tu. Itu yang kita perlukan. Saya menggalakkan pengarah-pengarah di bawah untuk berani, ya, mengeluarkan hujah-hujah, idea-idea. Daripada idea-idea inilah dapat kita bangunkan satu dasar buat keputusan yang terbaik. Okay, everybody okay? Okay. Ya, ya. Pemakaian pelitup muka tadi, ada baru-baru ini ada macam kes remaja yang di compound, yeah, di LRT. Ada isu-isu yang menjadi sensasi, ya. InsyaAllah kita akan tangani case by case, kita akan lihat. Tapi di waktu ini saya ambil kesempatan ni untuk memberi, saya buka ni mas saya sebab saya nak cakap dan adalah sedikit jarakan di sini, mengambil apa ni, memberi peringatan kepada orang ramai mematuhi segala arahan yang telah dikeluarkan oleh Kementerian Kesihatan. Bukan sebab kami ni suka nak menyaman, nak mengkompan orang, menangkap orang, tidak, ya. Tetapi demi keselamatan keseluruhan. So banyak bukti dah kita tahu, kita faham bahawa virus ini cukup mudah merebak sekiranya ada close contact, ya. So di situ kita faham, jadi kita nak terus sedarkan kepada orang ramai. Selalu membaca berita, ini berita, mendengar berita, membaca akhbar ke, menonton TV ke, banyak information-information, ya, penerangan-penerangan diberikan berhubung perkara ini. So cuba amat. Dan di pihak saya pula, ya, kami tidak terus menghukum. Saya rasa dah beratus ribu dah, betul Datuk Palawan, ya? Beratus ribu dah amaran, nasihat, teguran diberikan. Walaupun sepatutnya, ya, adalah kes-kes tu mereka boleh saman, tapi tetap anak buah saya ini bersabar. Tolong, ya, ingat. So hanya dalam kes-kes yang luar biasa ni tadi, agaknya ekstrim ni tadi, diorang terpaksa ambil tindakan untuk saman. So semalam 9 kes, ya. 9 kes. Alhamdulillah lah. So saya nak keadaan terus bertambah baik. Okey, itu saja. Saya jemput tuan-tuan. Thank you. Buat makan. Tahu. Okey, tuan-tuan. Okey. Okey, time. Generasi akan datang. Jadi masih saya tak fikir tak ada syukur kan, tak masih yang pasal logistik lah, banyak projek-projek sebenarnya aku tak ingat lah tadi. Oh, itu. Tuan, dia tak ingat banyak sangat. Terus ni dia bagi misi mendalam. Oh,